dalam Apa khabar Malaysia masih lagi bersama saya Pasha dan juga adik <laughs> adik kesayangan Izu Yu. So baik pada hari ini kita ada pelbagai pengisian yang amat menarik untuk anda semua. Yang pertama sekali rasanya um, uh, perfect for us to start off our new year untuk memberikan uh, motivasi dan juga mana tahu inspirasi kepada anda di luar sana untuk memulakan uh, bisnes mm. ataupun perniagaan mana-mana lah mm. ada yang dari dulu tengah fikir-fikir saya nak mulakan perniagaan tapi tak tahu macam mana. Jadi hari ini tetamu kita yang uh, telah pun uh, kami undang ke studio hari ini akan menceritakan perjalanan beliau dalam uh, menjalankan perniagaan bukan saja satu tapi banyak, tapi banyak perniagaan dia. <laughs> Dan di usia yang masih muda baik kita um, ucapkan selamat datang kepada Nini Chome. Oke, Terima kasih kerana bersama kita pada hari ini. Jadi, mungkinlah um, okay dalam usia uh, Nini yang sangat muda ni, sebenarnya apakah yang mendorong uh, Nini sendiri untuk memulakan ataupun menceburkan diri dalam bidang perniagaan? Oke, okay, so pertama sekali sebab minat bila kita minat nak venture tu into business, dia tidak menghalang kita tak jadi macam takut ke apa. Sebab kita minat tu lebih daripada ketakutan tu tadi. Mm -hmm. And yang kedua, kelebihan dia bila kita ada kemahiran. So bila kita minat, campur pula dengan kemahiran, why not kita jadikan benda tu supaya boleh jadi sumber pendapatan kita. Dan uh -huh. ah, satu lagi Sebab Nini masih lagi belajar uh -huh. sekarang So Nini rasa itu satu benda yang Orang boleh jadi Sebab persekitaran ini sekarang uh -huh. Orang banyak alasan tau. Orang kata ki okay, saya masih belajar Saya tak boleh fokus buat benda lain uh -huh. Tapi Nini buktikan bahawa Even though kita masih belajar Tapi kita pun boleh buat pekerjaan lain Untuk tambah our source of income uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Sebenarnya dari mana datang nama Nini, Nini Chome tu? Ah, Nini Chome. Ah, jenis jenis sebab kalau mata orang lalai, ha -ha. kalau dari mata kami yang berada di studio, chome lah orangnya <laughs> chome. Oh, boleh lah. dari mana datang perkataan Nini Chome tu sendiri? Okey, so sebenarnya dulu okey, nama branding ni sebenarnya ibu yang bagi. Nama Nini tu memang Nini sebut untuk Nini Nini hmm. Nini. Cuma Chome tu kita ibu yang bagi untuk branding nama. Baik. Sebab nama Nini sebenarnya Fatini, tapi dulu masa kecil dia macam tak hati sebut tau. Dok belakang je Nini Nini, Nini. Nini. So, jadilah Nini Comel tu nama Brandy I see So Baik. daripada restu ibu ya. Berkat Sampai sekarang berkat nah, <coughs> Macam mungkin, <coughs> mungkin daripada kerja Izi Izu Comel Tak ada dia handsome Tak sesuai Tak okay. sesuai Baik uh, uh, silakan nak tanya apa pada Nini <coughs> ha? <coughs> ni nah, jadi dia takut lah. Okey. Ah uh, okey Nini. Uh, mungkin ada sebab tadi kita dah tahu uh, <coughs> siapa yang mendorong Nini dalam masa sama macam mana Nini membahagikan masa sebab Nini sekarang belajar dalam masa yang sama Nini juga membuat perniagaan so macam mana Nini membahagikan masa tu Okey so perniaga masa ni sebenarnya ada benda yang kita kena tolak tepi lah contoh uh -huh. kalau macam pelajar-pelajar lain mungkin dia orang punya uh, extra time dia orang dia orang pergi maybe keluar dengan kawan uh -huh. so dan untuk Nini time-time masa lebihan yang Nini ada tu Nini uh -huh. akan spend untuk grow the business uh -huh. so Nini akan pergi go pergi kelas sebab kita ni masa muda time ni lah kita nak apa Orang kata, sedut semua ilmu yang ada. Hmm, betul. Sebab masa yang itu kita macam orang kata, fresh lagi lah kan? uh -huh. kita boleh belajar. So, ada benda yang as a student kita tak boleh buat tapi macam tak boleh lepak ke kan. Orang suka lepak ke, ni <laughs> <diri, laughs> tak buat lah. Macam tu. Tak terasa macam ter terasing ke dari kawan-kawan sebab orang lain je lah pergi tepak ke tengok wayang ke <laughs> apa kan. Tapi ni, ni ke keras bekerja keras uh, untuk mengembangkan perniagaan. <laughs> kadang-kadang jarak tu ada dengan kawan-kawan usia seusia dengan ini kita rasa macam bila kita berbual bisnes dia orang tak tahu bisnes tah jadi jarak tu ada tapi of course ada kawan-kawan ini faham juga kita still kawan macam biasa so bila jumpa dengan kawan yang seusia kita borak benda-benda yang dia orang minat okey baik Uh, mungkin nini nak bagi tahu kita apakah anda sebab tadi kita dah sebut dah bukan bukan satu sahaja perniagaan yang dijalankan uh, yang nini ada mungkin uh, nini boleh bagi tahu kita semua apakah antara perniagaan-perniagaan yang dijalankan yang nini jalankan Okey pertama sekali nini adalah co-founder of Fabulous Sister Empire uh -huh. so Fabulous Sister Empire ni sebenarnya company yang ditubuhkan oleh nini dan kakak nini Okey Okey dan dalam Fabulous Sister Empire tu ada NC team NC team tu ni ni Komuniti untuk membantu generasi Z untuk belajar ilmu emas. Mhm. Mm Okey, right. yang ke, yang ketiga adalah Nini juga consultant quantum Metal mm -hmm. yang berpangkat uh, merchant developer. Mhm. Mm oh, berpangkat eh. Takut oh, ni. Ya. <laughs> <laughs> Okey, dan last sekali Dini adalah co-founder uh, co-founder brand ini sendiri iaitu cute skin. Okey. So dia berkecimpung ya dalam uh, bidang uh, emas orang kata dan juga um, beauty lah kecantikan. Betul. Antara dua ni yang mana yang lebih mungkin yang uh, penyegaannya lebih dekat di hati Nini? Uh, sebenarnya dua-dua. Dua tu expect yang berbeza. Kalau hmm. emas ni dia more on kita celik kewangan. Hmm. Kalau skincare ni lebih kepada minat hmm. untuk kita ada brand sendiri. Hmm. Uh, Nini, kenapa memilih quantum metal ni sebab uh. sekarang kita dalam fasa semua orang nak mengejar trading <laughs> semua orang nak mengejar kripto semua uh -huh. orang nak mengejar saham tapi kenapa memilih quantum metal ni apa yang menarik Quantum oh. Metal yang ni. Nini. Okay, so apa yang menarik bagi Nini, Quantum Metal ni dia sebenarnya dia memberi kita penyelas, penyelesaian ekonomi. Uh -huh. Masalah ekonomi. Dan kenapa kita tak Nini tak terkecimpung dalam kripto? Sebenarnya Nini sebenarnya bermula sejak umur 15 tahun, memang Nini dalam cryptocurrency. Sebab kalau perasan, tingkatan 4, kita ada syllabus ekonomi. Belajar tentang Bitcoin masa, masa itu. Dan Nini dah tercekip... Uh, uh, belajar tentang tu waktu ketika itu dan awal-awal masa PKP, kalau perasa lah first PKP, time tu harga emas melonjak naik hmm. tau, hmm. Okay, bitcoin pun masa tu naik, so apa yang ni dah ada apa yang Nini buat adalah kita diversify pula portfolio kita hmm. sebab tu Nini dijumpa peluang dalam quantum metal, hmm. Hmm. and ini rasa quantum metal ni satu tempat yang mana kita boleh menyimpan and kita hassle free kita tak perlu pening-pening, macam tadi kan kenapa tak masuk trading hmm. kan jadi tu bukan tak sebab nini satu lagi belajar tak ada masa nak tengok kan graf semua ke tu so bagi nini kuantum meter tu satu solution untuk masalah ekonomi. Hmm. Uh, memilih untuk um, uh, orang kata mengembangkan perniagaan dalam bidang kewangan ni macam mana agaknya nini cuba untuk influence uh, mm -hmm. mungkin rakan-rakan sepaya um, yang tak nampak kepentingan untuk untuk ada yalah uh, dari aspek kewangan ni. Okey sebenarnya kalau Nini cakap sebenarnya ramai lagi yang tak ada kesedaran mm. tentang okey kena simpan sekarang walaupun sedikit. So benda itu adalah dia melibatkan proses dan orang tu sendiri kena ada minat tersebut. Kalau kita cakap oh, bumbang-bumbang kan dia tak minat kita jadi cakap so sendiri. <laughs> Macam tu. So apa yang Nini boleh cakapkan kalau kita minat dengan kewangan ni sendiri, iaitu mm -hmm. emas, kalau macam emas kena belajar ilmu emas tu sendiri baru kita boleh mendalami dan kita boleh involve. Mm -hmm. uh, selain daripada itu, ini juga buat produk kesihatan tadi kan, ada dua, satu fabulous mm -hmm. sister, satu lagi cute, cute skin, skin. Yeah. kenapa memilih produk kesihatan, uh, produk Kecant. Kecant. kecantikan sebab uh market dalam produk kecantikan ni sangat besar Betul. dan pesaingnya sangat ramai Betul. jadi kenapa? Okay, so the reason kenapa Nini pilih sunscreen stick sebagai produk yang pertama adalah yang pertama ibu ni salah satu masalah dia bila dia pergi luar negara kulit uh, mata masa tu panas kan uh -huh. dia tak reapply sunscreen sampai ke hari ni ada kesan-kesan di muka dia yang kedua, kakak ni dia aircraft engineer. So, bila dia aircraft engineer, dia confirm tak akan reapply sunscreen. Bila dia liquid, tangan kotor, uh -huh. dia tak nak. Dia rasa malas lah, tak nak lah. So, muka pun dia jadi teruk, merah-merah. So, time kita melawat Korea, masa tahun 2017 kita melawat Korea, kita jumpa satu solution. Eh, stick ni kita boleh reapply macam tu je. So, uh -huh. that's why our first product kita nak benda yang hassle free and memudahkan orang. Okey. Mungkin uh, saya tertarik sebenarnya, sebenarnya sunscreen stick ni sebab ia uh, merupakan satu produk yang memang uh, ialah macam sebutkan tadi di dijumpai di Korea. Um, proses uh, ni ni untuk membangunkan produk sunscreen stick ni ada suns sunscreen stick. <laughs> <laughs> sunscreen stick ni adakah ia dibuat di Malaysia ataupun uh, macam mana manufacturing process dia dekat mana dan bagaimana? Okey, so sebenarnya dia kita buat OEM semua di Uh, kita buat R&D semua di Korea. Mm -hmm. uh, kenapa di Korea? Kata kenapa tak bawa kat Malaysia? Sebab dekat Korea dia punya facility lebih banyak and dia bagi benchmark yang sangat berkualiti. Mm -hmm. So that's why kita nak bawa balik apa yang bagus ke Malaysia untuk kita produce kepada Malaysia yang sesuai untuk skin type kita. Mm -hmm. mm. Di Baik. usia yang muda sebenarnya uh, buat R&D di negara <laughs> negara asing, negara Korea. Mm -hmm. Dan sedut kewangan dari mana dapat sumber pendapatan tu ada dapat bantuan ke mana-mana ke sebab nak buat R&D dekat luar negara ya, satu hal pasal nak membangunkan produk satu hal betul. nak membina upaya, satu hal dah banyak hallah <laughs> <Jadi, laughs> macam mana okey so sebab tu pentingnya kalau tengok portfolio ni ni bermula dengan kewangan dulu hmm. so bila ni rasa okey dah ready untuk start venture to new business ini ambil apa yang ada simpanan tu ni start new business iaitu cute skin tersebut hmm. Okey Setakat ni macam mana penerimaan uh, Produk cute skin ni Ataupun boleh didapati di mana-mana ke Macam mana Yes for now kita ada dekat website Shopee and TikTok shop uh -huh. ha, Jadi ram boleh dapatkan dekat medium-medium tu lah uh -huh. Tapi satu cabaran dia adalah Bila kita produk baru Orang suka go for brand yang dah terkenal Di luar Betul. sana So untuk kita bagi tahu brand kita ni Mungkin agak cabar Mencabar tapi ni rasa tak possible Untuk kita grow lagi in future Sebab uh -huh. cute skin ni pun baru launch Bulan 10 hari tu Hmm. Hmm. Okay. Jadi kita sempat juga tengok Apa ni VT Di mana Apa ni Nini bagi Talk dan sebagainya hmm. Sepanjang Nini dah berapa lama Buat bisnes ni? Uh, sejak 15 Sejak 15 tahun uh -huh. Sekarang umur? 22 22 Langgat So dah dekat dalam 7 tahun ni. 7 tahun <laughs> macam tu Okey, sepanjang 7 tahun Nini berkecimpung dalam Perniagaan ni ada apa-apa pencapaian yang paling besar Nini pernah dapat? Mm-hmm. Uh okay. -huh. Nini boleh kongsikan. Okey, so pencapaian yang paling latest yang Nini rasa wow, terbaik adalah impian Nini untuk ada Wisma nama sendiri. mm uh -huh. So dalam masa lima tahun Nini target sebenarnya untuk ada Wisma tersebut tapi Alhamdulillah Allah mempermudahkan dalam masa dua tahun Nini dapat building Wisma Nini Comel. Wow, dia mana, dekat mana Wisma, dekat Wisma ni? Dekat Ampang. Okey, dan adalah uh, ni kita nampak gambaran uh, tim. Yes. Ini adalah ni tim keseluruhan ataupun uh, tim uh, tim yang boleh yang... saja ataupun tim quantum metal saja quantum metal saja wow okey nampak ah, meriah sikit tu oh soft Betul. launching bila soft launching itu ah uh, ini soft launching bila? Uh, bulan 11. Bulan 11 tahun lepas. Tahun lepas betul. Tahun lepas. Oh, permulaan 2023 yang cukup cantik. Uh, Wisma ni sendiri dah ada Wisma. Betul. So, memulakan tahun 2023 dengan dah ada tim sendiri, dengan dah ada Wisma sendiri. Sat nak menempuh kejayaan ni sangat susah sebenarnya ini. Jadi, ah uh, ini ada kau kat tadi ada beberapa cabaran untuk berjaya sampai sekarang uh -huh. 7 tahun. Uh, dengan pelbagai portfolio perniagaan skincare lepas tu quantum meter portfolio kewangannya so mungkin cabaran yang paling besar yang ini takkan lupa yang ini pernah hadapi sampai sekarang untuk berjaya sampai sekarang ni okey sebenarnya bila kita usia muda ni ada cabaran yang mana orang senang uh, tipu kita uh, sebab kita muda so kita ambil kita anggap orang semua nak bantu kita tapi sebenarnya tidak untuk kita upgrade diri kita sebenarnya kita perlu bantu diri sendiri so apa yang the biggest regret adalah ini senang percaya orang. Mm -hmm. So itu janganlah buat dalam bisnes, janganlah mm -hmm. kalau boleh kalau kita nak menjayakan sesuatu benda tu kita kena rely on ourselves mm -hmm. and only our family. Mm -hmm. Mm hmm. Baik uh, di hujung hujung eh uh, sesi kita pada hari ini mungkin ini nak a uh, bagi tahu kita ataupun pengikut di luar sana ada a uh, message uh, ataupun uh, mungkin uh, di mana arah tuju uh, cute skin itu sendiri. Okay, for cute skin, kita ada, akan buka showroom di Wisma Nini Chomea tu nanti. So, Nini harap siapa-siapa yang ada dapatkan cute skin boleh pergi showroom sebab hmm. showroom kita, kita berkonsepkan fun, kita berkonsepkan uh, orang kata memang pop-up colour. Hmm. So, orang boleh pergi sana nak tak gambar pun boleh. Tak ada masalah. Instagram apa? Ya, macam tu. Sekejap lagi kita letak. Sekejap lagi kita singgah. Ha. <youngsters> okay. Terima kasih kita ucapkan kepada Nini Chomea atas kesudahan bersama dengan kita. Sebenarnya, Nini boleh jadikan sebagai satu inspirasi kepada anak muda di luar sana. Di usia Usia muda 7 tahun pengalaman bisnes bermula daripada umur 15, 15 tahun, tahun dan mencapai pelbagai kejayaan. Mm -hmm. Dan di usia muda pula dah ada Wisma sendiri. So mm -hmm. itu merupakan satu pencapaian yang sangat besar sebenarnya. Betul. Jadi uh, satu lagi. Satu lagi. Satu lagi. Satu lagi. lagi. satu lagi soalan terakhir untuk okay. ini. Kata-kata uh, motivasi kepada mereka anak muda di luar sana mm -hmm. untuk berjaya tidaklah seperti ini tapi mm -hmm. ...ada hala tuju untuk hmm. berjaya juga dalam Hata perniagaan. Atau nasihat sikitlah yang mana-mana yang, yang masih malu-malu... ...nak mencubakan diri dalam bidang bisnes ni. Okey, yang pertama sekali, gain knowledge mm -hmm. tentang apa sahaja... ...yang kita nak daripada segi emas ataupun kita kewangan mm -hmm. sendiri. Yang kedua, jangan takut kita untuk start menyimpan. Mm -hmm. Sebab dalam kuantum mata, kita boleh start menyimpan dengan RM10. So, dia bukan satu bebanan. Sebab orang, mindset orang salah tahu. Nak beli emas, kena, kena kaya dulu. Mm -hmm. Baru boleh beli tu mindset yang salah. Kita kena bermula dengan kecil baru kita boleh konsisten menyimpan. Dalam dalam bisnes investment itulah dia konsepnya. Bermula start small and then you gain something big. Yalah, kecil-kecil lama-lama jadi. Kecil-kecil lama-lama jadi. Kecil-kecil lama-lama. Kecil-kecil saya tengok kau ni. Apa terima kasih kita ucapkan kepada Nini atas kesudahan berkongsi dan insya-Allah kita doakan terbaik untuk Nini di masa depan. terima kasih banyak-banyak. Dan selepas ni kita nak bersama dengan tetamu kita yang kedua. Kita ada dua orang tetamu. Dua orang tetamu untuk slot kita yang kedua kita akan bercakap tentang diam, hmm. kieta. Kita akan bermonolog, a uh, bermonolog dari jiwa. Betul <laughs> tak okay. kita berhas ketika jangan ke mana-mana.